Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kedah sejahtera, nikmat untuk semua. Terima kasih kepada saudara pengisi majlis, saudara Rizal. Yang saya hormati, yang dipertua PAS kawasan Padang Serai, Ustaz Syahrudin, ketua-ketua UDN di kawasan Padang Serai ini, khususnya di kawasan sekitar Taman Masuri, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya, walaupun pada malam ni, pada hari ini hujan sepanjang hari, kita dapat berhimpun dalam dewan yang cukup baik pada malam ni. Asalnya kita nak buat tepi rombok tu, kalau kita ceramah tepi rombok tu pakat duduk dalam kelebok lah. Tindakan pantas lah jentera untuk mengubah apa nama lokasi perjumpaan kita pada malam ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berdiri sekalian, hari ini sudah pun masuk kempen hari yang ke-9. Ada berbaki 4 hari lagi untuk kita kempen PRU ke-14 ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berdiri sekalian, saya yakin semua telah mengikuti isu-isu yang telah kita bentangkan melalui media sosial khususnya, yang mana tuan-tuan boleh tengok tiap-tiap hari ada saja ceramah live, sesi-sesi penerangan secara live, sidang-sidang media dan sebagainya, yang menunjukkan kita di pihak Perikatan Nasional ini di seluruh negara sedang giat berusaha semampu mungkin, sekuat mungkin untuk memastikan kita boleh berjaya untuk PRU yang ke-14 ini, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, 2 hari lepas hujan dah banjir. ATM bantu, nasib baik ada Angkatan Tentera Malaysia mai bantu cuci di Kampung Bukit Serayam, di Naga Lilit dan sebagainya, di Taman Kancil. Hari ini banjir lagi tuan-tuan dan puan-puan. Kampung Balik Bukit tenggelam, rumah siasa kawasan tenggelam pula. Saudara Badrul, tadi saya pergi melawat 7 buah rumah di Kampung Naga Lilit yang tak sempat nak melawat malam tu, rasanya tenggelam pula malam ni. Kita dah habaq dah, jangan duk buat pilihan raya musim monsun, peralihan monsun. Sebab inilah jadinya bila semua sibuk dengan kempen pilihan raya, jadi kita jentera untuk bantu masyarakat ni jadi kurang. Dia punya fokus tu jadi hilang. Jadi kita terpaksa harapkan daripada agensi-agensi kerajaan, nasib baiklah ada ATM. Mai 25 orang baru ni tolong bantu cuci rumah-rumah mangsa banjir. Ni esok pagi nak kena pergi pula ustaz, esok kena pakai kasut puas cukang siap-siap lah. Tak boleh pakai lagu ni lah. Alhamdulillah malam tu saya sampai awal ke semua pusat pemindahan banjir, bagi sedikit bantuan untuk membeli makanan untuk malam tu dan juga pagi esok. Dia banjir kilat ya. 3 jam 4 jam dia surut dah. Tapi nak cuci tu sama ya, kilat ke tak kilat ke dia punya teruk sama ya. Tuan-tuan mungkin biasa bantu dalam misi banjir di Bali, di Yan, di Johor, di Kuala Lumpur. Kita tengoklah sama ya. Cuma yang di Kuala Lumpur dengan Johor ni dia punya banjir tu teruklah. Dia punya kelebok sampai sini ni. Bila kering memang pakai behu lah. Kita punya tenaga tak mampulah. Tapi di sini ni taklah sampai macam tu. Tapi tetap teruk juga kena cuci. Kan? Calon dan suar sapi itu nak kena suar lagi lah. Habuan dia cuci dengan dia nyapu dah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang kempen pilihan raya ni saya suka menjelaskan antara perkara-perkara yang saya sebut adalah kenapa, kenapa mesti pilih Perikatan Nasional. Saya antara pemimpin yang dulunya dalam PH yang telah pun dipecat daripada parti dan keluar daripada Pakatan Harapan, menubuhkan Kerajaan Perikatan Nasional di negeri Kedah. Di peringkat negeri Kedah, saya adalah antara
watak ataupun engineer yang menubuhkan saya yang pertama dengan kedua sahabat saya YB Robert. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, ketika saya berada dalam Pakatan Harapan, saya sebut di banyak tempat, perut saya rasa semak, hati rasa tak tenteram, jiwa rasa runcing, rasa bimbang dengan tindakan-tindakan, dengan kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan, khususnya DAP. Bagaimana mereka suka menyatakan, mengeluarkan kenyataan-kenyataan seperti mempertikaikan tulisan jawi. Kita bos tulisan jawi dengan tulisan ini, dia pertikai. Dia pun nak bos tulisan cuak, nak bos tulisan Mandarin juga. Dia lupa dia duduk di Malaysia, bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu. Bahasa rami, bahasa rasmi kita adalah bahasa Melayu. Itu satu contoh. Yang keduanya, antara perkara yang sangat-sangat kita bimbang, bila mana timbalan Menteri Pendidikan ketika itu, timbalan Menteri Pendidikan daripada DAP, nama dia Teo Nising, dia sebut apa tuan-tuan dan perempuan? Dia sebut Kementerian Pelajaran nak mengkaji silibus pendidikan Islam. Yang nak kaji, yang buat kenyataan ni Menteri daripada DAP. Okey, tak apa lagi pasal dia timbalan Menteri. Tapi dia kata yang nak mengkaji, yang nak tengok ni pakar-pakar pendidikan yang bukan Islam. Apa kejadah sebuah ni? Awak, tak ada ustaz kan? Selama ini pendidikan Islam kita elok ya, kalau pun ada perubahan, ada penambahbaikan saja. Kenapa mesti ada cadangan nak melantik daripada kalangan bukan Islam, nak mengkaji silibus pendidikan Islam? Dua, belamak kita nak buat kalau nak senaraikan lebih daripada 70 perkara yang mereka buat, kenyataan-kenyataan yang menyebabkan saya ni pemimpin Melayu dalam Pakatan Harapan rasa semak, tak tahu nak buat. Orang hentam kiri kanan, nampak buat apa? 2 tahun tuan-tuan dan puan-puan, lebih kurang 20 bulan. 20 bulan pertama tu jadi semak, makin lama makin melampau. Duduk dah duduk, dia buat himpunan komunis di Kajang, pakai baju komunis. Ini apa kejadah ni? Daripada dulu sampai ke lah, walaupun dulu ada Cina MCA, tak ada buat, pernah buat pangan-pangan je ni. DAP baru jadi, baru ada kerusi, 44 kerusi saja. Dah berani buat macam-macam. Siapa yang mau ni tegak? Wallah. Mari tegak. Kompoh tak mari tegak. Kalau aku tegak tadi, laki aku tak jadi PM. Laki aku tak jadi PM lagi kalau tegak. Mak Sabu, abang kiri dah abang buat wangai tu, mari dia tegak. Saya punya abang kiri lah garang. Mak Sabu tak mari. Apalagi tuan-tuan yang membuat, banyak. Banyak perkara-perkara yang mereka buat menyentuh hati dan perasaan kita. Duk tak duduk, pergi bawa balik Abu Sipin buat dah. Nak mengangkat Sipin sebagai pejuang kemerdekaan. Kepala otak dia. Yang Tok Wan, Tok Nek kita, Tok Moyang kita berjuang kemerdekaan tengah mampu. Yang kita bunuh dengan Iblis. Kita bunuh dengan penjajah. Dia nak bawa Abu Sipin, dia nak angkat Sipin sebagai pejuang kemerdekaan. Banyak orang dalam buah kerana sebut ni lagi jiwa dan sebagainya. Itu dah dari segi kenyataan dan perbuatan. Memang selama ni, satu lagi, semua selama ni memang orang bukan Islam dibenarkan di Nuangok. Yang nak dibuat Oktober Fest tu ke siapa? Oktober Fest, Pesta Minum Arak. Buat bulan Oktober, wang-wangkan satu Malaysia. Nak tunjuk bahawa negara ni sangat liberal. Semakin melampau, semakin melampau dan semakin melampau. Masa dia jadi kerajaan negeri Pulau Pinang, kerajaan negeri dia tak tunjuk sangat, dia tunjuk baik. Wah, projek untuk Bumi Putera lah, untuk orang Melayu lah, repair tu lah, repair sekolah agama lah. Dia jadi saja kerajaan persekutuan, bos dia jadi Menteri Keuangan, dia punya kocang setan dia naik lah.
Lagi tuan-tuan, dari segi bajet, dari segi perbelanjaan, tahun 2019, Menteri Keuangan buat bajet bintang, dana teraju. Dana teraju ni masa 2015, kerajaan ketika itu meletakkan 2 bilion untuk satu rancangan Malaysia. 2 bilion, maknanya 5 tahun. 1 tahun 400 juta. Untuk bajet 2020, 1M tak potong 400 juta. Clear, kosong. Dana teraju ni untuk bantu usahawan Bumi Putra. Contoh usahawan Bumi Putra yang berjaya menggunakan dana teraju ini adalah Ramli Burger. Ramli Burger ini contoh jutawan Melayu yang dibantu menggunakan agensi teraju ini untuk menaikkan usahawan-usahawan Melayu. Dalam mesyuarat kabinet yang berani teguh, siapa dia? Wan Azhar, tak berani, macam dia kata tak berani. Tunduk saja. Mak Sabu, jauh sekali. Yang berani teguh dalam mesyuarat kabinet tu, YB Azmi Ali. Teguh buat minta pulangkan balik dana teraju. Oh, dia kata mungkinlah ini dulu masa BN salah guna. Kalau salah guna, hang jadi kerajaan, hang buat lagi putih baliklah. Urus lagi putih balik. Dana ada kebocoran, dana ada kesilisan. Dana itu dibahagikan ikut keperluan, ikut permohonan. Jangan main bagi saja. Pasal apa nak potong tu? Nampak tak agenda jahat dia, bang? Agenda yang sangat melampau. Azmin bukan sahaja tegur dalam surat kabinet, hantar surat kepada Tun Dr. Mahathir, minta Tun tegur Puan A. Tun, umur 96 dah. Tak kata apa. Itu satu contoh tuan-tuan dan puan-puan. Itu untuk dana Bumi Putra, banyak lagi. Bukan hanya dana untuk orang Bumi Putra, usahawan Bumi Putra. Dia juga telah memotong peruntukan pendidikan, dana pendidikan untuk tak kolej, Kolej Tunku Abdul Rahman. Kolej Tunku Abdul Rahman ini milik ataupun diasaskan oleh pemimpin-pemimpin MCA. Sebab kolej ini diasaskan oleh MCA, dia kata ni MCA punya kolej, potong 60 juta. Orang Cina marah, orang Melayu pun marah. Bila orang Melayu marah, orang Cina marah, dia menimbulkan ketidakharmonian antara kaum lawan tujuh. Betul tak betul? Kalau ada salah guna kuasa, perbetulkan. Tapi dia ni agenda dia sangat-sangat jahat. Agenda dia adalah untuk mengenepikan Bumi Putra dan mementingkan diri dia saja. Dia jadi Menteri Keuangan, dia lantik 30 orang penasihat menggunakan duit rakyat. Menteri Keuangan penasihat puan berada 30 orang. Bahawa Kementerian Keuangan tu ada macam-macam lah agensi yang boleh kawal sedia. Pasal puan kena lantik 30 orang dari kalangan kroni-kroni dia dan pemimpin-pemimpin DAP. Satu lagi, ketika menteri-menteri kabinet daripada DAP 8 orang. Semua menteri kabinet DAP 8 orang ni arahkan supaya 8-8 ketua setiausaha kementerian, ketua setiausaha kementerian ditukar. Semua KSU ni semua orang Melayu. Pasal apa nak berkelahi dengan KSU? KSU ini bertugas untuk government of the day, kerajaan semasa. Mereka hanya menjalankan tugas, tak nak suruh tukar. Dia bergaduh dengan KSU. Dan khususnya KSU ni ramailah orang Bumi Putra, orang Melayu. Tindakan-tindakan mereka ni tuan-tuan dan puan-puan mengeluarkan pemimpin-pemimpin Melayu dalam PH seperti YB Azmi, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan ramai pemimpin bersatu. Kalau ni peringkat negeri di Kedah ni, saya dengan Dr. Robert, Dr. Robert di Cina pun tak selesa. Itu tindakan-tindakan pemimpin DAP. Itu tak siapa lagi parti dalam parti PKR ini yang berkecam. Mereka dah pecat orang lah. Sana pecat, sini pecat, buat pemilihan ikut suka dia.
Dia keluar penjara, PKR jadi parti parti diktator. Pada muka aku. 2018 lepas menang pilihan raya, Anwar Ibrahim keluar, diampunkan. Kita ingat diampunkan, dia tobat lah lahir bersih kan. Dah. Dia panggil kami adun-adun, ahli-ahli parlimen yang baru menang ni, timat buka puasa di Kuala Lumpur. Dalam ucapan dia, now, ni masa nak buka puasa ni, ni hati nak buka puasa ni. Now I am lead the party. Who want to follow me, follow me. Who don't want to follow me, get out. Tu. Hang berapa tahun duduk dalam penjara, kami hak di luar ni lah hidup berjuang. Hang cekrok cekrok macam tu lah. Habak tuan-tuan hati saya. Aku kata kalau dia ni pimpin parti, jahanam. Tunggu masa ni tuan-tuan dan perempuan. Jadi, kerosakan dari dalam kerajaan Pakatan Harapan, dalam parti sendiri, membuatkan saya sudah tak tentera. Bila berubah kerajaan di peringkat persekutuan, tukar daripada Pakatan Harapan kepada Perikatan Nasional, saya kerja duduk tanya, ya Aziz, bila, tunggu saat, Cik Muman, dia kata tunggu saat. Aku tak digantung lah. Ustazah Aisyah duduk digantung. Cik Muman, bila nak saya Aziz ni? Tuan-tuan pun duduk dengar lah masa tu. Merian, dua bisik nak luruh, dia kata. Akulah tu, ngarobot. Sabar, Ustazah, tak li Ustazah Aisyah. Datuk Aisyah, tak li Wan Romani. Tak beri lah, bukan duduk lah, Ustazah ni. Dia bukan duduk lah, dia nak jadi isu. Hampa dorang lah, sudah lah. Sampai masa, hari ke, dalam 10 hari puasa pertama lah. Petang tu, saya ada rumah YB Asmirul. Nak bujuk dia, jom, kita lompat. Kita lari, mengarut dah PA ni. Dia tak berani, entah lemuan, abang ni amat sabu, dia tak berani. Tadi dia kata saya tinggal elok kan, korang baik. Masa tu YB Asmirul call. Cikguman, tengok asal. Tadi, jumpa pemimpinan PAN, PAN SC tu. Hantar ni, hantar kat jalan. Sokong orang ni jadi menteri zak. Oh, Andy Sanusi. Saya kata, okey bos. Ini dah nak pecat lah. Aku nak tunggu lagi. Ya, memang kita nak lari lah. Tak sabar lah tuan-tuan dan perempuan. Ingat boleh sikit jantung lah. Nak habak kata apa tuan-tuan dan perempuan. Saya digelar pengkhianat. Saya digelar kata. Saya digelar ong-ong macam-macam. Tapi saya nak abak kepada tuan-tuan dan kami. Biarlah saya digelar pengkhianat oleh parti PKR, parti keluarga dan rakan-rakan itu. Oleh pakatan yang tak ada harapan tu. Tapi saya tidak rela, saya tidak sanggup dikhianati, tidak sanggup mengkhianati perjuangan untuk agama, bangsa dan negara tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah. Lepas saya segera, orang lain tak mahu pun. Dia tak kerak tu kan. Juga bakat lah. Sebab saya teruskan tugas saya seperti biasa. Bagi servis kepada rakyat seperti biasa. Alhamdulillah. Panjang lebih kurang tempoh berkaitan dan sebelum penamaan calon ni, saya menerima WhatsApp 5 mesej daripada penyokong-penyokong rakyat di Padang Serai ni yang menyatakan berapa yang ada buat mesej. Kami dulu sokong Cik Guman dalam PH. Kami dah tak mau PH. Cik Guman PN, kami ikut PN. Sebab orang rakyat pun dah tahu macam mana Pakatan Harapan kencing dia bang. Janji-janji yang dikencing kepada rakyat, itulah menyebabkan penyokong-penyokong Pakatan Harapan ni banyak beralih mai kat kita tuan-tuan dan perempuan. InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan. Jadi, ni nak pilih raya 19 hari bulan. Ni musim hujan ni. Saya susah hati hujan ni berkabar. Yang pertama banjir, yang kedua takut bila banjir. Pengundi-pengundi kita hak kena banjir, jadi tak kuat mengundi. Hak ni yang nak besarkan tuan-tuan ni malam ni. Nak memastikan kemenangan ni, jumlah peratus pengundian yang kena keluar tidak boleh kurang daripada 80%. Ada 133,000 pengundi di Padang Serai. Kena keluar 80%, lebih kurang 102,000 orang kena keluar. Nak menang bukan cari sampai 102,000. Kita nak cari 51%.
lebih kurang 51,000. Boleh tak boleh ni nak dapat 51,000 ni? Semua UBM, 43 UBM, semua jentera kena kerja kuat nak cari 51% ni, penyokong-penyokong PM. Sebab mungkin 2018 suasana dia lain. Hari 14 Haji Sobri calon PAS lawan Karipaya kalah cuma 8,000 saja. Haji Sobri dapat 22,000, Karipaya dapat 31,000. Di peringkat DUN saya dapat undi 23,000, lebih sikit pada Haji Sobri. Majoriti saya lebih besar kepada Karipaya. Karipaya dapat majoriti 8,000. Saya di peringkat DUN dapat majoriti 13,000. Sudah berbeza 5,000 di situ. Saya yakin 5,000 perbezaan itu ada yang undi saya di DUN, yang 5,000 itu undi Haji Sobri di peringkat pertama. Kita dah ada 5,000. Saya yakin daripada 23,000 itu kurang sekurang-kurangnya separuh daripada 23,000 akan bersama dengan kita. Mengikut kajian terkini, maklumat yang diterima daripada risikan, daripada kajian, analisis, dapatan dan sebagainya, orang Melayu hari ini tsunami orang Melayu untuk bersama dengan Perikatan Nasional. Sudah 70% dapatan menunjukkan orang Melayu bersama Perikatan Nasional. Kalau 70% tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah kita ada lebih kurang 120 kursi yang pengundi Melayu 70% ke atas, 60% ke atas. Kalau kita dapat 70%, insyaAllah 112 kursi kita boleh menang, termasuklah di Padang Serai. Jadi untuk merealisasikan dapatan-dapatan ini, keputusan-keputusan ini, kita sama-sama kena bekerja keras. Saya ucap terima kasih kepada jentera Perikatan Nasional, khususnya rakan-rakan sahabat-sahabat saya dari berlepas yang bekerja bertumpu lumuh siang malam tak kira masa untuk memenangkan Perikatan Nasional. Saya hanyalah menjadi wakil. Tanggungjawab yang saya bawa ini adalah sangat berat. Dah jadi adun ni parlimen pula, calon parlimen masih lagi esok. Tak tahu lah kalau menang tu dia boleh pergi timbalan menteri dengan menteri. Kacau. Wallahu'alam bisawab. Tapi saya, di zaman saya, hati saya melihat, menerima sokongan-sokongan secara diam dan sebagainya, kita boleh menang dengan majoriti yang selesa di Padang Serai. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Ini saya dengar kita, calon Pakatan Harapan tak ofas sihat. Kita doakan dia sihatlah. Jangan senyum, tak baik, dosa. Saya ingat dia tak sihat. Kita doakan dia sihat. Kita bertanding secara sihatlah. Kita jangan bagi dia macam drop down sangat. Boleh tuan-tuan dan puan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan, hari mengundi, pastikan kita korek semua pengundi-pengundi kita. Korek maknanya cari. Setiap jentera kita di UDM, di lokaliti, kenal pasti. Saya tahu, PAS memang cekak buat tu. Siapa tak keluar mengundi, siapa tak keluar mengundi. Ada link dengan kereta dan sebagainya untuk pastikan orang yang belum keluar mengundi, kereta pendek dan pergi mengundi. Itu saja cara untuk mencapai kemenangan. Ratus sokongan kita dah tinggi, tapi kalau tak diterjemahkan dalam bentuk undi, kita tak boleh pergi. Boleh tuan-tuan dan puan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan, saya terima kasih kepada pihak penganjur yang mengadakan ceramah pada malam ini. Sorak pun dah kering sorak lah tinggal 5 hari ni. Harap-harap boleh tahan lagi 3-4 hari ni. Tuan-tuan jangan lupa 16 hari bulan ni ceramah bersama Yamat Muhammad Menteri Sah Dato' Sri Sanusi di Buak Lobak sendiri. Hari tu kita buat mai Azmin, hari ni kita buat mai Sanusi MD di Buak Lobak. Mai kita mai ramai-ramai. Kita panaskan masyarakat Negeri Kedah di Padang Serai ni, biar mereka panas dengan koyak dia. Boleh dengar tuan? Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lupa nak mak jentera di bilik belakang UPN Induk
yang swasta, yang buka sendiri. Ni kita ada tawaran Perikatan Nasional ni banyak di video saya. PMD kita pakat-pakat semua rumah, bagi sampai ke setiap pusuk rumah. Ada tiga jenis: kerajaan prihatin, pendidikan dan mencipta kekayaan negara. Banyak benda yang kita nak tawarkan kepada rakyat. Kita tak sebut manifesto sebab manifesto bukan tetap suci. Tuan nak kata lah. Jadi kita tawarkan menang kita suci. Kedah hak yang hak suci, yang kerja Isnin, Isnin suci. Boleh? Boleh, insyaAllah. Banyak tawaran-tawaran yang kita nak bagi. Siapa ada pilihan PTPTN, potong 25%, kurang hutang 25%. Banyak lagi lah tawaran-tawaran kita. Kalau nak baca, berlambak. Tuan-tuan boleh baca sendiri, boleh tengok dalam website dan sebagainya. Selamat datang Datuk Ustazah Siti Aisyah yang bersama kita pada malam ini. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! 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 Perikatan Nasional! Wajib! Perikatan Nasional!